Macam mana keadaan dekat airport? Keadaan lengang. As you can see, kosong. Tak ada pun, ada beberapa kaunter lah yang buka kan untuk flight tu. Ada semua lengang. Sebab tu, tunggu. Kencang. Yang buat happening sikit sebab ada crazy sale kan? Yang buat happening macam tu. Kalau tak silap, BRL pun ada offer special fare tau. So, dekat Central daripada Pasir Selatan untuk datang sini sebab kan sale. Wow. Wow. People. Berapa? Apa sih? Barang-barang macam karya neka, macam wallet purse kan. Ada apa yang paling best, coklat lah. Lepas tu kat ujung tu ada tourism punya packages kalau minat kan. Affordable lah. Affordable. Kalau bawa RM10 pun boleh bawa balik coklat lah tu. Hershey's nuggets dengan kisses. Dua bungkus. Next kita beli. Kita boleh read the spot. I don't want to see. Jadi, tengah cari pula. Hotel ni RM50. Oh, RM50. Damage lah. Kalau beli tiga, RM20. So, it's a bargain. Kalau beli dua.
Apa?